Yes. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel aku Fazil Angler. So kali ni aku turun main haruan petang. So location dia dekat je dengan rumah aku. So tak ada menyebabkan isu rentah-rentah lah. So aku hari ni turun dengan punya subscriber Apple. Apple daripada saya pada Pristine 8. Ni strike dia yang pertama. Curuk-curuk. Alhamdulillah, ialah saya sudah 500 gram eh. Buanglah ni 400-500 gram. Okay guys, hopefully ada lagi lah strike lagi lepas ni, insyaAllah. Stay tune guys. Tuan kat situ saya baru kena tuan. Ha, saya baru kena miss call kat situ. Sini ni saya dapat miss call. Oh, Allah Allah. Lucut. Kat tepi ke? Call guys, miss call. Miss call you guys. Start guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Aduh, miss call lagi. Allahu Akbar. Alah, saya tak sempat nak rekod. Strike kita yang pertama, sebenarnya yang kedua. Yang pertama tadi dah lepas. Bukan, dia senyum. Curut. Oh, lepas ke? Mantap guys, kawan kita Apple. Dia memang hanyir lah guys. Ish, dah lah pandai ikat FG knot. Bukan, dia senyum. Pakai saw plastik eh. Saw plastik lah. Dia dah cokrok main datang tak mahu kan. Allah Akbar. Lepas. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Allahu Akbar. Aduh. Okay guys, setakat itu sajalah aku punya persembahan kali ni. Banyak kali miss call tapi malangnya tak kena. Tak lekat dan miss lah guys. So memang nasib aku lah guys.
aku memang raja kumpau. Tapi still berjaya mendaratkan seekor walaupun curut. So kira tak adalah teruk sangat kumpau tu. So bertemu lagi kita dalam next channel aku, dalam next video aku. Harap korang terhibur lah guys. Terima kasih kerana selama ni sudi tunggu support, subscribe, komen dan sebagainya. Okay guys, assalamualaikum.